Wak ditanya aku yang mana ni. Setan aku ni. Oh, bijak. Okey, bow lepas. Jangan tanda lagi, bow baru. Allah. Okey, beres. Masuk, Mak. Okey, mari. Allah. Gek, tak ada juga. Gek. Kesa pun. Allah. Gek bawah. Gek bawah, sah. Haa, ambil ni. Tomeh. Oh. Sudah. Sudah. Kena kaki. Jogging. Tapi dua lah jadi kan. Ha, ya. Tapi tak mahal 1 minit ya. 1 minit berlalu. Kena gigit dia 2 minit. Macam pu pelepah dia legalah. Tapi pu saya tak ada kaki. Oh, tahan kaki. Progres. Progres. Oh, lah. Pu dia memang tak percaya kau. Tak boleh pun gitu. Dia memang guna punggung. Okay, okay. Naik lalu. Golek ni pun. Siap? Bak punggung dah atas. Oh, yeah. Macam. Okay. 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 Oi. Dia tak boleh tajar kan. Dia tak boleh tajar kan. Mana? Tak tahu. Tanya lah. Tadi kau briefing dia awak mic. Jok. Alak. Dia boleh. Preh. Alak. Bah, apa jadi gitu? Gek, tak lepas lagi. Kena boleh alik. Gek lah. Ambil mula tak? Ambil mula tak? Ambil mula tak? Ambil mula tak? Kau nak buat dengan mula? Okey. Masa berapa je? Masa berjalan 2 minit 17 saat. Oh, bonus. Apa tak ada? Ada 2 minit 10. Ni payung. Ke mana dah? Oh, yang nak kita ke kawasan dulu. Tiga dah ke? Asli. Dia pasti sikit. Tak apa lagi. Kalau kawai, baik tepuk gig tu je.
pagi dulu je. Salah. Oh. Git. Sumpah, takut tayar ni bayar ni aduh mai. Patut bunggu dak dia tu. Ni pelepah ya. Selaca bi pelepah ni. Oh. Ni progres. Kalau nak ni. Iya. Gitu. Oh. Okey, biar street ah. Ginga street. Olo tu gua juga. Demo konakan ni lagi tu gua belakang. Okay, boleh tumpuh ni? Tak boleh. Tak boleh ha? Ha. Kau boleh kali. Ya, dua. Okey, bere. Oke, Bungguna duk boh lagi bagi sedap. Punggu naik atas tak sih. Punggu di atas tak sih. Baik betul ke punggu pula. Sungguh tak sih. Tak sih. Tak boleh. Tak boleh daya tu ke dah bawah ni. Awak main siapa pun. Ya. Bezuk dah batuk lah. Kepih jogi sama model jogi. Kepih je. Tarik dulu je. Tarik nafas. Kau nak kau ni banyak sikit ni. Baru tayar belakang tak ni. Diri berhati-hati. Kalau dia jatuh di sana. Ya.
Saya lagi. Oh, okay. 5 minit berlalu. Oh, boleh. 5 minit lagi. Oh, nampak. Oh, mana? Oh. Cantik ah. Kamera tak sempat. Mas, baik. Dia duduk atas lagi tak kira. Kalau tu baru gig 2. Oi yo. 10 saat lagi. Serilah. Oh, okey. Gig sikit lagi. Pop. Okey. Ha dah. Oh, batu gitu. Balik ke? Alhamdulillah. Macam ni. Ni. Ha? Oh, kelas sikit memang ni. Oh, keren. Oh, situ bahaya kalau sakit situ. Oh, tu boleh. Sikit lagi. Sikit lagi. Tayar lagi ni tak ada. Okey, beres.